Pastikan tegang, pastikan tegang. Jangan gelojoh sangat, tak apa, biar sampai dia penat. Ha, landingkan dia dekat ni, dekat pasir. Jangan kentak tau. Jangan kentak tau. Ya. Yeah. Jangan kentak tau, torpedo ni. Ha, tu, dah rapat sikit. Eh, dah cepat ambil lain, ambil lain, ambil lain. Ambil lain, ambil lain. Bukan boleh gambar.